Ya, assalamualaikum semua. Ini saya ingat nak beritahu. Semalam saya ada beli produk almas madu asli kononnya. Madu asli. Siap ada sarang lagi dalam dia. Balik saya cuba, saya biasa beli madu. Memang saya penggemar madu. Kebanyakan madu yang saya beli, saya akan cuba dulu. Saya akan letak dalam peti ais. Saya akan bubuh dalam gelam sini. Letak dalam peti ais semalaman. Kebiasaannya kalau madu asli memang dia tidak akan mengeras. Cawan memang dia akan ni lah, cawan apa ni, cawan tapi dia madu ni dia tak akan mengeras. Sini tak keras, tuang pun tak boleh. Nampak ni, ni mengeras, tak boleh tuang. Waduh. Jadi ni kalau madu yang asli dia tidak akan mengeras. Dia tak akan mengeras macam ni. Dia akan cair, dia tetap cair, dia akan tetap bersifat madu dia. Jadi saya harap anda di luar sana berhati-hatilah bila membeli produk ni. Dan ataupun anda boleh cuba sapu kat lengan, kat lengan anda. Saya malam tadi pun saya cuba sapu kat lengan, tapi maaf saya tak sempat nak rakam. Lengan saya ni bahagian dia saya sapu, dalam masa saya biar dalam setengah jam, dia jadi ruam, nik ruam. Kebiasaannya madu di, madu asli dia takkan nik ruam. Dia akan berair. Dia akan tukar sifat jadi air. Dan dia takkan menjejaskan kulit kita lah sebenarnya. Ni saya, suara saya pun dah tak ada ni. Semalam try sikit minum sebelum tidur. Jadi saya harap anda di luar sana berhati-hatilah kalau nak beli produk madu ni. Terutamanya madu almas, madu asli. Nama je asli tapi sebenarnya bukan asli pun. Jadi saya harap anda di luar sana berhati-hatilah beli madu. Saya memang biasa beli madu. Tu saya sebelum saya biasa berkongsi beli, saya akan try dulu. Saya ni saya beli kat Coket, kedai jamu kat Coket. Sekian, terima kasih.